Masih lagi bersama kami dalam program Bual Bicara HAWA. Kalau tadi cakap tentang dunia penerbangan. Saya nak bagi tahu sikitlah saya punya hobi. Hobi lah cerita dulu. Saya cerita dulu. Saya kecil-kecil sukalah tengok cerita Awan Dania tu. Sama. TV yang sama TV yang sama. Main-main tarik-tarik beg. Tengok dia pakai lawa, dia bunyi dan sebagainya. Tapi tak kesampaian. Saya dekat sini akhirnya. Tak apa. Yang penting awak dah berjaya juga sekarang ni. Kita dah berjaya. Tetapi sekarang ni kita nak bercakapkan tentang dunia penerbangan ni. Mungkin ada orang yang tak tahu macam mana sisi lain kehidupan seorang cabin crew ni. Betul. Jadi kita bersama dengan seorang legend dalam dunia penerbangan, iaitu Kak Fauzia Abdul Aziz ataupun mesra dikenali sebagai Kak Gee. Yes, kita akan bincangkan tentang sisi lain kehidupan kru cabin crew. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat ke Kak Gee? Sihat. Terima kasih sudi jumpa Kak Gee. Sama-sama. Selamat Raya. Sama selamat Raya to you all too. Terima kasih sudi datang pada HAWA ini. Kita sangat invested lah dengan kehidupan seorang cabin crew ni kan. Selalunya kita tengok dalam TV je, kita tak gali lebih dalam. Hari ni kita face to face, kita berjumpa dengan senior cabin crew ni. So kita nak tanyalah dekat Kak Gee first of all kan. Mungkin boleh ceritakan sedikit macam mana pengalaman bekerja sebagai anak kapal selama 10 tahun. Betul, nama tu panjang tu. Bagaimana mungkin permulaan dia bagaimana? Boleh. Kak Gee join berkhidmat bersama Malaysia Airlines daripada tahun 1982. Dan terbang hampir 10 tahun. Wow. Itu dia. Saya tak lahir lagi masa tu Kak Gee. Itu dah tahu. Ramai yang tak lahir lagi. Lama betul. Lama betul. So if you do the maths, you can figure out my age lah kan. Okay. So tu tak penting. Sisi lain tu lah cabin crew kan yang you all nak tahu tu. Contoh macam baru ni Hari Raya Haji kan. Ramai cabin crew masih berkhidmat. So di antara sisi lain dia, itulah dia. Pengorbanan. Di mana cuti, orang bercuti, kita tak dapat cuti sebab our life has been dictated by a roster. Ada satu roster tu, dia dah dictate kita punya whole month punya schedule. Jadi kadang-kadang pengorbanan dia, even takbir raya, kita tengah siap pergi kerja. Ataupun ada yang orang takbir raya, dia tengah on board, on the way somewhere. Lontong, ketupat semua tak rasa Kak Gee? Semua tak rasa. Balik semua dah tinggal sisa saja. Kalau makan dekat atas pun tak rasa dia lain dengan rasa dekat darat, dekat kampung kita kan. Betul. Kak Gee, kita nak tahu juga masa Kak Gee yang mula-mula nak masuk dalam bidang pramugari ni kan. So macam mana keberanian tu ada untuk kata mengambil risiko bekerja sebagai pramugari? Memang kena berani, memang ambil risiko. Sebab masa tu Kak Gee baru lepas habis belajar kan. And then there's no walk in ke apa benda, it is actually responding to a newspaper punya advertisement. So kita ni lah kononnya lah burnt out nak study, dah tak nak study lagi dah. Try my luck lah kan. Tapi of course there is this nervousness lah, kita rasa macam can I do it? Itu masa tu ikut kawan ke, family suruh sendiri-sendiri, family tak adalah support sangat. Pasal masa dulu kan ramai yang tertanya ni nak jadi cabin crew, lepas tu masa depan macam mana? Betul, stigma tu ada pada dulu. Masih ada lagi betul. See that stigma yang selepas jadi cabin crew dah macam tak ada orang kata future after that. So kita pun beranikan diri pergilah. First respond to the interview tu. So dah dapat surat mengatakan you have been selected to attend the interview. So tak adalah excited sangat kan, baru attend the interview. So kita pun pergilah dengan baru school leaver kan, makeup tutorial dulu. Jumpa interview memang ketak lutut masa tu. Ketak lah. Lepas tu masuk pula dalam hall interview tu. Kita nampak pula yang lain-lain yang macam ala-ala model, ala-ala cantik, ala-ala macam you all. So lagilah ketak. Kita macam tak apalah, I'm already here. So I'm stuck, might as well go through the process, So tak apalah. Then dengan Malaysia Airlines dulu banyak level. Betul. First physical. They check your BMI, your weight, your height. Okay, lepas lah. Okay, dah lepas. Lepas tapi still long way to go. Sebab tu lepas tu dia ada group interview. Lepas tu ada catwalk pula tarik beg? Tak ada catwalk tarik beg lah. But at least they want to see how you walk. Lepas tu ada last grooming. Yes, and Kak Gee pergi masa tu rambut panjang tau. And I mean let go lah konon-konon. Mungkin comel sikit lah. Masa tu. Dia kata, are you willing to cut your hair? Oh yeah, I'm willing to do it. Dia kata, if
I am, successful. So I guess those were the key words lah they wanted to hear from you, you know. So dan lepas tu dalam ramai-ramai tu kan, 3-20 orang je. Shortlisted. 10 lelaki, 10 je perempuan. Kita orang pun macam each of us were looking at each other ada rezeki very ni, ada rezeki. confused. Does it mean we're in or what, you know? So finally it was like petang, dah lewat petang. Itu baru dia orang kata, okay, these 20 hang around, we're preparing your letter. Kejut semula, letter? You know? So I guess it wasn't just me alone. I'm sure yang lain-lain, my colleagues tu pun semua macam, ya ke ada yang from out of town kan? So we got our letter. Because masa tu rasa Kak Gee, MAS had a sudden expansion. So they urgently needed crew. Maka itulah bermulanya detik Kak Gee jadi cabin crew. Yes, itulah orang kata sebenarnya ada juga orang yang datang ke interview tu teman kawan, sekali kawan dia tak dapat, dia yang dapat. Itu sekarang walk in, dulu tak. Dulu they actually yang mana yang apply walk in is a lot easier kan sekarang. Betul, orang kata rezeki tak masalah alamat. Ya, betul. Yang penting ada keberanian untuk nak mencuba tu. Jangan orang kata putus asa sekat jalan. Betul. Jadi apa? So kita nak tahu jugalah kan, pahit manis waktu Kak Gee jadi cabin crew atas kapal ke bawah kapal ke. Manis ke pahit dulu? Manis ke pahit dulu? Mana-mana pahit dulu. Atas ke bawah tu tak pernah lah pula. So dia lebih pada manis sebenarnya. My 10 years of experience tu is a little bit of a mixed bag, tapi lebih kepada manis, momen-momen manis, and then termasuk pengalaman, ilmu, pengetahuan dan juga skill-skill yang macam you kata sisi yang orang tak tahu. Kan? So yang manis tu of course it is the travelling aspect of it. Kita dapat pergi ke negara orang kalau sendiri agak tak mampu. Dan kedua as perempuan kan, shopping best, you know. Shopping kita tak shopping sini, kita shopping kat London, kat Hong Kong. Shopping, and then kita dapat also embrace kebudayaan negara-negara lain kan. Things like that. And the best is that you get to experience different things every flight. Sebab every flight you fly dengan kru lain. Jumpa dengan orang lain. Jumpa dengan orang lain. Passengers lain, sektor lain, tag kru lain. So that's also very interesting. 10 tahun yang agak orang kata colourful. Colourful. Macam-macam yang dapat diperoleh sebagai seorang pramugari sendiri. Dan risiko dia sangat-sangat tinggi. So kita tanyalah apa sebenarnya cabaran terbesar yang dihadapi oleh seorang pramugari ni kan. Dari segi nak mengorbankan masa dengan keluarga, mengorbankan orang kata nyawa sendiri juga. So apa di antara cabaran terbesar Kak Gee sendiri untuk bergelar seorang pramugari ni? Itulah dia cabarannya. Cabarannya ialah pengorbanan. Pengorbanan di mana kami terpaksa risikokan diri. Berada di awan biru. Dua ialah dengan Malaysia Airlines. Konsep dia is very simple. The objective of being a cabin crew ada 2 main objectives. Yang lain tu bukan main lah. The main objective is satu, keselamatan passengers. Dua, keselesaan. Yes. So we all went for flight with this in mind. Satu, you have to be 100% sure of your safety procedures, and jika sekiranya berlaku apa-apa saja kecemasan, you are able to handle it. Kedua, you must be able to ensure that passengers are taken care of. Dia punya welfare of passengers. Itu adalah main criteria dia. So pengorbanannya ialah long hours, risiko, and then macam Kak cakap lah, cuti-cuti tu cuma you can just kiss it goodbye lah. Kalau you are rostered weekend, that's it lah, no weekends. Dengan pakai kasut tinggi, berdiri lama lagi. Macam mana perasaan tu? Kasut tak berapa tinggi. I think there is a limit. Sebab kita orang kena jalan banyak. Kan dalam kabin kasut sangat-sangat comfortable. Tak tinggi sangat. Kebaya pun ngam-ngam, you know. So dia punya uniform tu mengikut keselesaan cabin crew dan juga keselamatan in case of emergency. Uniform tu
works for you. Maksudnya jika you kena rush through the cabin crew, cabin, selamatkan passengers, jump down the slides, semua, it can be done dengan uniform. Itulah. Okey, itulah antara liku-liku kehidupan Kak Gee dah ceritakan daripada awal bagaimana dia nak masuki bidang pramugari ni. So kita tahu lagi lebih dalam. Great lagi ya. Alami. Banyak lagi. Yes, tapi kita kena berehat sebentar, kita akan kembali selepas ini. Masih lagi bersama kami dalam program Bual Bicara HAWA dan kita masih lagi dalam topik sisi lain kehidupan cabin crew. Dan kita masih lagi bersama dengan Kak Gee kita. Kita dikenali sebagai Fauziah Abdul Aziz, bekas cabin crew. Jadi tadi kita dah tanyakan macam-macam pahit manis menjadi seorang cabin crew. Lepas tu macam mana cabarannya lagi dan sebagainya. So kali ni lah saya nak tanyakan satu soalan yang hot lah diperkatakan oleh orang-orang dekat luar sana kan. Pasal kalau jadi cabin crew ni tak boleh pakai tudung ke? Jadi apa pendapat Kak Gee sendiri bila orang cakap macam tu? Kak Gee sendiri dapat banyak soalan tu. Kan? Okay, depends on the airline lah juga. Ada airline yang okey je, mereka pakai tudung. Tapi ada airline yang tak bagi. So terpulanglah kepada masing-masing. Kalau rasa macam you nak juga pakai tudung, you have to apply airline yang allow. Itulah dia jawapan Kak Gee. Ada juga airline. Ada je. Ada Qatar Jangan dan risau, sebagainya. Qatar Airways dan sebagainya. Tapi ada juga ibu bapa yang mengatakan disebabkan ialah kita kan kehidupan dan juga pemakaian mereka pun adalah sangat-sangat sensitif lah kan. Bukanlah sangat sensitif. Kiranya macam adalah komen-komen yang mengatakan pakaian tidak sopan dan sebagainya kan. Dan juga disebabkan itu adalah juga ibu bapa yang berkata jangan kerja. Kerana kehidupan sosial yang dialami oleh cabin crew sendiri. Apa pendapat Kak Gee sendiri? Ini pendapat Kak Gee. Sebenarnya terpulang kepada masing-masing lah. Tak perlu jadi cabin crew kalau nak misbehave kan. So sebenarnya ramai sisi cabin crew ni yang orang tak tahu, di mana cabin crew ni our life is very regimented. Selain daripada kerja, ada yang sampai saja terus mengaji, terus solat dan sebagainya. Itu sisi-sisi yang orang tak cerita. Dia cerita yang dia nampak cabin crew dekat kelab lah, dia cerita cabin crew yang macam ni lah, macam tu bersosial dan sebagainya. So biasalah tu kan. Tapi macam Kak Gee cakap lah, tak semestinya seorang cabin crew je yang nak misbehave. Jadi itu antara pendapat Kak Gee sendiri. Sebenarnya kita kalau kita nak buat tu, awak itu kena ikhlas. Betul niat tu. itu yang kena betul sebenarnya. Kalau sebelum kita nak memulakan satu pekerjaan itu sendiri kan, akhirnya nanti kita yang kena mengalaminya juga. Kata-kata orang ni kita abaikan aja. Dan dengar cakap orang, kalau tak kita tak ke depan. Okey, Kak Gee saya tanya juga kan. Kak Gee kata tadi ada pengalaman pahit manis, yang lebihnya manis. Tapi ada tak satu orang kata pengalaman pahit seorang pramugari ni yang kena mengalami situasi agak-agak cemas kan? Contohnya seperti ada yang pensan dan sebagainya. Macam mana seorang pramugari itu sendiri nak orang kata mengawal situasi cemas tu? Okey, good question. Sebagai seorang cabin crew ni, kami kena sentiasa kelihatan confident, supaya kita dapat bagi vibes tu kepada passengers. Betul. So my personal experience, Kak Gee punya experience, sekali tu ada pernah kami nak fly, bad weather, kapal terbang tak boleh land, tetapi we were running out of fuel. Minyak dah nak habis tapi kapal tak boleh land. So that was an emergency situation. Tetapi sebab kami ada pilot yang sangat berpengalaman, maka he handled that situation very well. Yes, so we landed safely dan yang mengejutkan ialah passengers bila land tu, passengers tepuk tangan. Sebab mereka tahu situasi itu adalah satu situasi yang cemas. Alhamdulillah. The other experience yang Kak Gee pernah mengalami ialah apabila passenger jemaah haji daripada
daripada Jeddah ke Kuala Lumpur, meninggal on board. So what we do is the first thing kita call if there is a doctor on board. Dan kebetulan flight tu ada a few doctors on board. So doctors akan periksa passenger tu, dan apabila disahkan meninggal, kami kru akan bawa dia ke tempat yang lebih lapang untuk diletak kat situlah. So itu sahaja di antara situasi cemas. So yang Kak Gee mengalami selama 10 tahun. Other than that, tak ada. Itu kalau Kak Gee, kalau kita dah mengelabah habis. Tak jadi apa ni. Kami terpaksa compose lah. We have to be very confident and compose. Sebab apa? Kalau tidak, semua orang panik. Betul. Ya, betul. Sebagai muka hadapan untuk kapal terbang airline itu sendiri kan. Kita kena orang kata ada jiwa ataupun sifat-sifat bersabar, bertenang itu sendiri. Okay, Kak Gee, sepanjang 10 tahun, apa yang Kak Gee paling suka bila bergelar seorang cabin crew, Kak Gee? Okay. Suka ialah actually to be very honest, bila dah 10 tahun I have to leave kan. Apa yang Kak Gee suka sangat-sangat ialah the skills yang Kak Gee acquire as a cabin crew tu. Skill-skill yang Kak Gee dapat bawa apabila Kak Gee keluar. Di antaranya ialah skill-skill komunikasi, skill-skill interpersonal, critical thinking, problem solving. Inilah skill-skill Kak Gee rasa you have to go through the process to acquire it. And ia merupakan sangat-sangat valuable lah. Itu di antara Kak Gee rasa momen-momen manis. Momen-momen yang boleh bawa keluar. Yes. Okay, Special. Sepanjang 10 tahun dan Kak Gee juga pernah dah digelar juga senior cabin crew sendiri kan. So apa di antara nasihat ataupun pesanan kepada anak-anak kapal yang baru nak bermula bermula dalam bidang cabin crew ni sendiri kan. Apa yang orang kata, apa hala tuju yang mereka boleh peroleh sebagai cabin crew ni? Menjadi seorang cabin crew is not the end of the road. Menjadi seorang cabin crew is probably just the beginning of your journey, di mana please learn as much as possible. You will not regret this experience. Sebab memang banyak sangat skill-skill ataupun ilmu pengetahuan yang dapat you all kumpul untuk bawa ke bukan sahaja keluarga tetapi pekerjaan yang seterusnya ataupun perniagaan ataupun apa-apa sekalipun. So that's my advice. Embrace it, go through the process and consider it a learning process. Yes. Biasa belajar dan belajar kena ilmu tu kat mana-mana je ada. Betul. Kita kena perolehkan ilmu itu sebenarnya. Yes. Yes. Banyak pula yes je. Okey, Delina, sebentar lagi kita nak bercakapkan tentang, kita dah tahu dah sisi Kak Gee sebagai seorang pramugari sebelum ini. 10 tahun dah cerita. 10 tahun. Pasal dah complete dah 10 tahun. Sekarang ni kita nak tahu sisi Kak Gee selepas menjadi 10 tahun. Macam sekarang ni lah. Tapi bukan sekarang, kita nak berehat sebentar, kita akan kembali selepas ini. Kembali lagi bersama kami dalam program Bual Bicara HAWA dan kita masih lagi bersama dengan Kak Gee. Iaitu nama sebenarnya adalah Fauzia Abdul Aziz. Okey, Delina silakan terus. Saya nak tanyalah Kak Gee kan, dah habis 10 tahun kita dah cerita dah perjalanan Kak Gee. So saya nak tanya, selepas 10 tahun tu antara orang kata bidang apa yang Kak Gee ceburi yang first sekali? Okey, setelah meninggalkan alam cabin crew, Kak Gee join institusi kewangan. Sebuah institusi kewangan yang besar di ibu negara. Kat situ pun hampir 10 tahun tapi secara sambilannya Kak Gee mengacara dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia. Patutlah. Selama 10 tahun juga. So itulah dia. Lepas 10 tahun tu Kak Gee join pula industri otomotif selama lagi 10 tahun. So
dah boleh figure out my age kan by now. Itu rahsia, itu rahsia. Kak Gee memang masih kelihatan muda. Pernah juga menjadi host rancangan masakan dan juga involved dalam production Gadis Melayu season 1 dan sebagainya lah. Okey, Kak Gee bukan saja senior Kabin Krew, senior untuk hosting juga. Ya, senior untuk hosting juga. Saya dah mula risau. Goyang. Dah goyang dah sekarang ni. Okey. So daripada perjalanan Kak Gee tadi, so sekarang ni Kak Gee dah buka perniagaan iaitu Nuunaa Management. Ya. So kita tarik nak tahu apa itu Nuunaa Management, Kak Gee boleh ceritakan. Setelah berliku-liku dah timbul Nuunaa Management. Selepas Kak Gee bersara, sebenarnya Kak Gee menjadi seorang qualified esthetician dan juga wellness therapist. So Kak Gee train dalam bidang tu juga buat masa ni, and at the same time ada Nuunaa Management, sebuah syarikat dengan business associates Kak Gee yang bersama di studio pada hari ini. Kami buat kami menjadi content creator untuk social media pada mereka yang mempunyai produk ataupun services. Tak kira lah ya, you ada macam hari ini kan Kak Gee punya hijab ni disponsor oleh Kashfi Zulkifli dan baju ni pula oleh Kalima. So support local products kan. So other than that, kami juga buat training dalam bidang aesthetics, wellness dan juga training PR, juga buat event management. Yes, event management. Event yang paling besar kami pernah buat ialah Tower Fashion Eleganza tahun lepas di KL Tower bersama Kashfi Permaisuri. Yes, Selangor. Itu di antara yang Kak Gee buat. Alright. Okey, daripada beautician tadi, macam mana tercetusnya idea untuk memulakan perniagaan Nuunaa Management ni kan? Dia macam daripada segi beautician, kalau selalunya kita buka klinik estetik dan sebagainya. Tapi yang memilih untuk membuat content creator punya management untuk produk-produk lokal bagaimana? Okey. Masa Kak Gee di Institut Kewangan dan juga di bidang otomotif, Kak Gee memang buat marketing. Okay, marketing was my mainstream or competency lah ya. So apabila Kak Gee jumpa tim sekarang ni, selepas menceburi di dalam aesthetics dan wellness, Kak Gee jumpa tim yang ada sekarang ni yang kami semua ada our own strength untuk buat content creator untuk social media. So we team up and thought, why don't we pool our resources and contribute apa yang kami boleh. Alhamdulillah kami punyai setelah 2 tahun ni punyai klien-klien yang retainer bersama kami dan mereka pun dah alhamdulillah doing very well. So itulah di antara success story-nya lah. Alhamdulillah. So daripada orang kata jiwa daripada Kak Gee cerita daripada Kabin Krew tadi berkomunikasi. Sebab itulah jiwa marketing tu ada. Berkomunikasi dengan orang sesama kita tu kan. Betul. Bila saya dengar cerita Kak Gee sendiri, saya rasa macam uish, hebat sangat, macam mana semua benda boleh buat. Semua benda dia boleh buat. Walaupun dia bekerja bidang lain selepas itu, tapi dia ambil ilmu, dia ambil input daripada kerja yang dia sedang lakukan. Ilmu itu penting sebenarnya. So macam mana nak jadi macam Kak Gee sebenarnya? Okey, Kak Gee pun terfikir juga. Kan? How did I get here kan? Terfikir juga. Tapi macam Kak Gee cakap awal tadilah, if every day and every meeting is a learning process. Macam contoh hari ni pun Kak Gee berada di studio ke TV ni, I learn. You know what production is like today berbanding dengan dulu. I learn from you all yang fresh hosts sekarang, yang muda. Everything is a learning process. My brain is actually sponging up everything so that apa yang Kak Gee boleh salurkan balik dan perbaiki diri dan juga syarikat, itu yang Kak Gee buat. So for me, you have to have the learning mentality. Mentality di mana you just don't go through the show just orang kata alah pergi je lah like that. No. Everything is about learning. You kena ada that acumen untuk belajar. So daripada situlah every step of the way I feel was a learning process. Masa kita pun tengah learning from Kak Gee sendiri. Betul. Kata jangan pernah putus asa apa yang kita nak buat tu, ikut kata hati kita, apa yang kita nak buat kita buat juga. Yang penting niat tu kena betul. Betul. Janganlah ambil kerja separuh jalan. Buat kerja separuh jalan. Tak pergi ke mana? Ada juga di kalangan mereka orang muda zaman sekarang ni kan. So Kak Gee saya tanya jugalah antara orang kata pesanan kepada anak muda luar sana yang orang kata sukar nak sahut
cabaran macam nak masuk pramugari, alamak nak kena cakap English, nak kena orang kata pakaian yang lebih cantik, nak masuk management, alamak komunikasi kena betul. So macam mana nak nasihat kepada anak-anak muda zaman sekarang yang takut nak ambil risiko ni Kak Gee? Soalan yang sangat bagus ni. Okay, because I went through that process. Kak Gee sendiri pun, boleh kau jadi cabin crew? You know, sebab baru lepas sekolah kot kan? So when I went in, I learned from everyone else. Daripada cabin crew yang senior ni, I observe, kita pasang telinga, buka mata dan dengar. Say less but you know, learn more. And then bila you dah develop that self-confidence and confidence level you dah meningkat, baru you are able to do it. Sama juga bila Kak Gee move to the corporate world, I didn't even know how to use the email. Faham tak? Tak tahu. Okay. But I always tell my interviewers, I'm a fast learner. Give me a chance, you know. So you have to be quick. You kena ada discipline. You kena be really orang kata kena ada sense of urgency itulah. Tak boleh berlengah-lengah. You kena ada sense of urgency. Ada limit kita. And then you kena learning process is never ending. Betul. You masuk tu Kak Gee buka semua file yang ada kat office tu. I went through everything. How can I improve this? How can I copy this and plus add on? So memang ada fear syndrome tu memang ada dengan semua orang. Even graduates Kak Gee rasa bila nak start kerja tu ada. Tapi you have to overcome it because you saja yang tahu you punya capacity. You have to push the limits. Maksudnya jangan cakap, I takat ni je, I tak boleh dah go beyond. You have to push the limits and push yourself. Betul. Sebab kita kadang-kadang kita tak maximize tau kita punya ability tu. Kita kena maximize kita punya ability sampai tak, sebenarnya dia endless. Kita yang sebenarnya limited. Kita yang sebenarnya limited. Sebenarnya it's endless. Just go for it without being fearful lah. Memang ramai orang akan kata macam-macam. Along the way you akan go through hurdles, all sorts of dugaan dan cabaran. Take all that with a pinch of salt. Sahut cabaran. Ya, sahut cabaran tu. Betul. So rasanya Kak Gee rasa this young generation ni, especially now with all the social media dengan dengan AI yang available, ya Allah, lagilah there is no end to learning, So tinggal kata tepuk dada, tanya selera. What you all want. And what you want to do. Yes. And then analyze it, list it down, buat bucket list, tick everything that you have done and completed. Must ada plan. Planning is so important. Betul. Failing to plan is planning to fail. Kadang-kadang kita sebagai seorang manusia kena keluar daripada zon selesa kita dan kita tahu goal kita dekat mana kita nak pergi pada masa hadapan kelak jadi. Betul. Dan saya dengar apa yang Kak Gee cakap tu, saya pun jadi bersemangat. Dan apa yang kita boleh tengok dekat Kak Gee ni memang seorang yang sangat bersemangat dan dia punya social battery tu memang tahan lama lah habis. energy Kak Gee. Ya, betul. So Kak Gee macam mana Kak Gee mengekalkan stamina orang kata nak berkomunikasi dengan orang sebab sehinggalah sekarang Kak Gee. Alhamdulillah, syukur kepada Allah kerana beri Kak Gee kesihatan. Alhamdulillah. Dan dengan kesihatan ni lah Kak Gee rasa, bermodalkan inilah Kak Gee rasa apa yang Kak Gee boleh sumbang, I will still be like a sponge and absorb segala ilmu yang ada. But at the same time, I have so much to give, So Kak Gee tak akan berhentilah selagi Kak Gee rasa Kak Gee boleh manfaat, memberi dan kongsi manfaat ini dengan masyarakat, dengan colleagues. Tapi yang penting your mental health. Betul. Sangat penting. Emosi kena stabil. And also most importantly you punya circle. You have to be in a circle that provides you positivity. Circle tu sangat penting. Macam orang tua-tua saya cakap, kena pilih kawan. Dulu-dulu mungkin kita boleh tapi sekarang ni memang kita kena pilih circle kita. Sebab you have to, it all starts up here lah. Kalau you are mentally healthy, insyaAllah everything can Betul. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Banyak lagi kita nak baca dengan Kak Gee tapi tak cukup masa. Maksudnya saya kena DM Kak Gee lah. Apa-apa kata-kata nasihat dan sebagainya. Kepada anda yang nak dapatkan marketing untuk produk anda, bagaimana mereka nak hubungi Kak Gee? Boleh hubungi Nuunaa Management. Go to my TikTok. Kak Gee ada TikTok, ada IG,
ada YouTube, ada podcast juga. So silakan layarilah mana-mana satu platform kami untuk perkhidmatan content creator ataupun personal branding, PR training dan sebagainya. Macam-macam lagi. Right. Jangan risau Kak Gee, saya akan terus hubungi Kak Gee selepas ini untuk mendapat kata-kata nasihat. Okay, nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Kak Gee sudi datang pada hari ini dan berkongsikan banyak sangat dengan kami Kak Gee. Semoga mereka semua dapat manfaat daripada apa yang Kak Gee kongsikan. Kita doakan Kak Gee sentiasa sihat. Terima dan kasih. sentiasa maju jaya dalam kehidupan Kak Gee sendiri. Terima kasih banyak bersama kami pada hari Thank you to the both of you. Thank you juga kepada SukeTV jemput Kak Gee. Sama-sama. Baiklah, kita ni lepas ni ada borak lagi ni. Ada something-something pada mereka yang cuti sekolah nak buat apa tak tahu. Tak tahu? Kejap lagi kita bagi tahu. Dalam program Buat Bicara HAWA, kita berehat sebentar.